Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar? Berjumpa lagi kita dalam Bahasa Melayu Tahun 4 Unit 23 Usahawan kita dengan tajuk Pengusaha Rumpai Laut. Mari kita lihat objektif pembelajaran. Pada akhir pembelajaran, murid dapat memahami dan menggunakan kata majmuk mantap mengikut konteks. Apa itu kata majmuk? Kata majmuk merupakan dua kata dasar atau lebih yang dirangkaikan untuk membawa makna yang tertentu. Kata majmuk terpisah seperti pejabat pos, guru besar, campur tangan, bandaraya, alat tulis. Kata majmuk terpisah dieja secara terpisah. Mari kita lihat kata majmuk tercantum. Kata majmuk yang mantap akan dieja sebagai satu perkataan seperti tanda tangan, tanggungjawab, antarabangsa, jawatan kuasa, matahari. Murid diminta untuk rujuk buku teks muka surat 164. Mari kita baca cerita di bawah. Zara sedang membaca kisah usahawan yang berjaya dari Sabah. Mari kita baca bersama-sama. Encik Syah, pengusaha rumpai laut Bumi Putera. Sebagai setiausaha Persatuan Pengusaha Rumpai Laut di Semporna Sabah, beliau juga diberi tanggungjawab untuk membantu penduduk yang berminat dalam perusahaan ini. Mari kita kenal pasti kata majmuk mantap yang terdapat dalam petikan. Kata majmuk mantap ini maksudnya kata majmuk yang dieja sebagai satu perkataan, tidak ditulis secara terpisah. Contohnya, Bumi Putera, setia usaha dan juga tanggungjawab. Bumi Putera dieja sebagai satu perkataan, setia usaha dan tanggungjawab juga ditulis sebagai satu perkataan. Pada awalnya, beliau hanya mengusahakan kawasan seluas 10 hektar dengan 5 orang kaki tangan. Semua pekerjanya warga negara Malaysia. Beliau berasa yakin untuk membesarkan perusahaan tersebut setelah mendapat kerjasama daripada Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan ataupun FAMA. Mari kita lihat contoh kata majmuk mantap yang ada dalam petikan, iaitu warga negara, kerjasama dan kaki tangan. Okay, di sini pun sama juga kata majmuk mantap iaitu kaki tangan. Produk rumpai laut keluarannya telah berjaya menembusi pasaran antarabangsa. Beliau telah menandatangani perjanjian untuk membekalkan rumpai laut ke negara matahari terbit iaitu Jepun. Kini, anaknya secara sukarela telah mengikut jejak langkahnya menceburkan diri dalam bidang berkaitan rumpai laut. Mari kita tengok kata majmuk mantap yang ada dalam petikan iaitu antarabangsa, matahari, sukarela, tanda tangan dan kerjasama. Mari kita lihat contoh ayat menggunakan kata majmuk mantap iaitu Bumi Putera. Bangunan yang tersergam indah di kota London itu kepunyaan seorang rakyat Bumi Putera Malaysia. Contoh ayat kedua, setia usaha, Mary berjaya dipilih memegang jawatan Setiausaha Persatuan Bahasa Melayu di sekolah. Untuk tugasan yang pertama, murid diminta senaraikan 11 kata majmuk yang terdapat dalam petikan yang telah dibaca sebentar tadi. Tugasan yang kedua, murid diminta membina ayat menggunakan 11 kata majmuk yang terdapat dalam petikan yang telah dibaca sebentar tadi.